mengalahkan Melaka United dan Kelantan menutup tirai 2017. Melaka United tewas 3-1 pada malam ini. Musim baru kesebelasan utama pasukan Melaka United. 1-2 sudah pasti. Import kecuali Jeon saja yang dikekalkan daripada musim lalu, sudah pasti akan memberi impak yang baru untuk pasukan Melaka pada tahun ini. Dan ini pula 11 pemain kedua-dua pasukan Melaka United dan juga Kelantan menggunakan awal yang cuba dilakukan oleh pasukan Kelantan. Ada kekasaran yang berlaku. Kekasaran ke atas Muhammad Haikal, Muhammad Nazri. Sepakan percuma untuk pasukan Kelantan. Satu reaction yang lambat, saya kira memang ada kesalahan dalam Abdi Syandan terhadap Haikal tadi. Walau bagaimanapun, ini adalah satu ancaman pertama untuk kubu pasukan Melaka dengan Kelantan beribu sepakan percuma. Apatah lagi untuk pasukan-pasukan tuan rumah setelah PKNP melaksanakan kesempatan di laman sendiri. Melaka juga sudah tentulah mempunyai misi yang penting, tetapi ancaman awal. Goal! Oh, sepakan percuma di awal permainan yang membawa padak. Siapakah yang menyentuh, membuat sentuhan terakhir? Apapun, dalam kegembiraan penyokong-penyokong pasukan Kelantan, tuan rumah Melaka United tersentak dengan gol awal ini, Rizal. Ya, satu saya rasa satu sepakan percuma yang tidaklah begitu berbahaya, tetapi hantaran tersebut betul di hadapan pintu gol pasukan Melaka. Kalau ini kita yang lihat Rizal, Bruno pemain import baru Kelantan, ini dia, itu sah gol yang dijaringkan oleh pemain import baru pasukan Kelantan, Bruno Lopez di sana. Ya, memang jelas dilihat Bruno tidak dikawal oleh mana-mana pemain pasukan Melaka. Ini membolehkan Bruno hanya menolak saja kerana beliau berseorangan satu lawan satu dalam menjaga gol, dan akhirnya Kelantan telah menjadi pasukan Melaka di awal-awal minit perlawanan. Zubovic tidak kesampaian. Surendran. Zubovic di sana, ada ruang ini untuk pasukan Melaka United menamakan kedudukan satu sama di Stadium Hang Jebat. Tindakan yang agak pantas pada minit ke-11 ini, kedudukan sudah pun berubah. Satu lambungan yang dikawal dengan baik ini, Rizal Zamri. Ya, satu lambungan yang baik ditujukan kepada yang kita dapat lihat Amir Rizwan Tash tidak mengawal pemain tersebut dan akhirnya dengan tenang. Tapi lambungan menarik juga, yeah, dari Surendra di sana. Betul-betul Amir Rizwan terperangkap. Ya, melepasi kepala Amir Rizwan Tash dan akhirnya dengan tenang beliau telah menyaingkan kenyamanan untuk pasukan Melaka. Tidak offside, Rizal, ya? Ya. Satu hantaran yang tepat dari Surendra, kawalan yang kemas. Terlalu ke dalam. Walaupun cuba mencari Bruno. Surendra pula cuba dikejar oleh Chan Turung. Gunakan kepantasan. Jatuh dalam kotak penalti. Sepakan penalti kata pengadil pohonan. Zulkarnain Zakaria mendahului pasukan Kelantan dengan peluang keemasan ini. Mudah dan yakin sekali daripada pemain pasukan tuan rumah John Wuyong dari Korea Selatan. Ketinggalan pada minit pertama dalam perlawanan ini, bangkit sekarang ini ke atas S. Canturu. 2-1 Melaka sekarang ini. Ya, tenang sebenarnya tendangan penalti yang dilakukan oleh John Wu dengan mudah untuk menewaskan pengikut pasukan Kelantan, iaitu Ramadan. Ramadan menjangkakan agak sudah bergerak di sebelah kanan, tetapi